Tunggu deh. Sangkabar mama ke itu tahu je saman yang mana hanya hidup nak ya. Je bukan orang orang dari yang tengah lama fikiran orang dia khabar dari fikir ni. Hanya ni sih orang buat fikir fikir. Doktor tu langsung hanya buat nak ya. Jadi borak ke hospital tu langsung ni. Apa ni ya kalau doktor dia ni tu rulian ada apa rukna. Jadi ini dia cari fikir naik juga ya video sar song fikir. Emilia sarsong fakia, fakia anu boringnya yang bawa fakia, bawa fakia. Tengah nyuk semua bawa fakia berapa salai tuan mani? Tengah nyuk semua tu, kita perlu kain salai tuan mani. Kita tangis salai, nak kau kunci kita kerja kita tu. Lo di song tu sakit, tangis kerja. Agriculture. Aja je otak je tengah ibu ni ibu muka mo. Zoom na. Abu suruh kamu orang na. 37. 37. Abu sah kerbau sah tu. Kena. Abu sah kena. Abu sah ni muka kita mo. Kami cera. Jo omu buma hagit sih kaki sahkan. Oh je nombor wat yo dua jadi bangku lima lagi tiga dah. Boleh jaga nombor dah na patara. Bunyi parawo. Bunyi parawo. Boleh jaga tangan kemeni do. Bini bu perang tu nak tang kini. Ibu mana tu lewo? Ii. Kau jaga tanah ber. Ii. Lepas ni kau orang mana lo? Anak kasih berok pun kerja bini bus hanya pun bawa nak kelanca. Ingat bus sekian nak? Anggal betau kerap lah. Anak. Ingat anak kasih berok pun kerja. Bini mung bikin macam. Ingat nu ajar kerja tu, bawa ajar. Ingat mau sengka. Ingat anu berani lagi semua boy. Bin baju tini semua ka, ya perikan nukain je, big misau. Ingang bukan cekalan ka, ni rok kerja pun ni semua cekalan ka, kaji tangga tanggo, nok nok ru. Tiap kali kita nak kita nak bawa lamon nak lagi cik ya. Lamon cik ya. Lamon cik ya, bu parawat tiap ni cik ya. Mongol, hari Mongol, hari Mongol, hari Mongol, ras Mongol, ras Mongol parawat. Karena kasih berok pun kerja, tapi anak dukun berok tu mahu tunai dan kerja kerja. Jadi bukan betul kan?
logi ge thangai nah lagi ta nah lagi ange to thing dak tal kha bo dak tal kha burkha burkha tal kha atlang man yak lotan sa garat na kathi kathi angna thali logi bu sa kha ana phai sto ba kha ange ba khali kya ange ang paran bono ready ki tan suka thus ti ge ba